Johor negeri pertama yang merealisasikan 10 janji 100 hari manifesto Kerajaan Pakatan Harapan. Pelaksanaannya memberi manfaat kepada rakyat sekaligus membuktikan kerajaan serius memastikan rakyat Johor terus dibela. Ikuti laporan disediakan Nur Akila Arbain. Antara janji tersebut, tender terbuka, pemberian air percuma 10 meter padu kepada golongan B40 serta pengecualian bayaran lesen penjaja kecil di semua pihak berkuasa tempatan. Menteri Besar Datuk Dr. Sarudin Jamal berkata, PH berdepan pelbagai cabaran sejak mengambil alih pentadbiran kerana rakyat meletakkan harapan tinggi terhadap pentadbiran baharu. Justru pelbagai dasar, pelan dan inisiatif telah dirangka serta digerakkan bagi membuktikan kerajaan serius membangunkan negeri. Saya serta seluruh pemimpin Kerajaan Pakatan Harapan menyepakat menjadikan era Malaysia baru ini mampu mengubah dan melonjakkan negeri Johor ke tahap negeri yang disegani kerana kemakmuran ekonomi, rakyat berbudaya, melahirkan modal insan yang seimbang dan pembangunan yang lestari. Beliau berkata demikian dalam temubual khas bersama RTM. Datuk Dr. Sarudin turut menetapkan 4 hala tuju pentadbirannya sebaik dilantik Menteri Besar Johor yang baharu, iaitu menjamin keharmonian politik untuk kelestarian Johor, kesepakatan rakyat untuk kesejahteraan dan kemakmuran bangsa Johor, peningkatan ekonomi rakyat untuk taraf dan kualiti hidup lebih selesa serta inovasi untuk pelaburan domestik dan antarabangsa Johor. Perancangan yang telah dirangka bekas Menteri Besar Dato' Osman Sapian pula akan diteruskan dan ditambah baik demi kesejahteraan rakyat dan negeri. Nur Akila Arbain, RTM.